Welcome to our channel RK at rumah kita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Hai, assalamualaikum. Perkongsian dari RK at rumah kita pada kali ini adalah Lala masak sambal. Okay, bahan-bahan yang diperlukan untuk lala masak sambal adalah 1 kilo lala. Kemudian saya gunakan 2 sudu besar cili giling. And then setengah biji bawang Holland. 1 serai yang dititik. 2 helai daun limau purut yang dihiris. 3 ulas bawang putih yang dicincang. Dan 1 inci halia yang dipotong mancis. Kemudian bahan lain yang digunakan adalah sos tiram, sos tomato dan sos cili. Okay, mula masukkan minyak. Kuali ni dah panas lah tadi. So, minyak akan cepat. Lagi cepat dia panas lah. Okay, kemudian masukkan bawang putih. Halia. Bawang Holland. Ya, semua lah kan. Kecuali daun limau purut. Masak hingga nampak kekuningan. Sikit lagi. Okey, boleh masukkan cili giling. Saya gunakan 2 sudu besar cili giling. Masak sambal ni mama sikit-sikit. Masak hingga tekan Okay, boleh masukkan campuran 3-3 sos tadi lah. Ada sos cili, sos tomato dan sos tiram. Ini sos cili. Masuk. Sos tiram. Anggaran 1 cili besar lah. Untuk semua sos. Okay, boleh masukkan lala yang telah dibersihkan. Masuk je masak macam ni. Masak ni sedap.
boleh tutupkan sebentar bagi air daripada sudut tu keluar. Okey, setelah kita biarkan ni dalam 3-4 minit, kita boleh buka kan. So, air daripada sudut tu pun dah keluar. Kita boleh masukkan daun limau purut yang telah kita hiri tadi. Kalau nak ada kuah sikit, boleh tambahkan sedikit air. Kita tambah sikit saja. Garam, gula semua tak perlu masukkan dah. Sebab sos tiram dan sos-sos lain tu dia dah ada masin je kan. Dia ada garam tu, tak perlu tambah rasa lain. Dah cukup dah macam ni. Kita biar sekejap lagi. Okay, lala masak sambal kita tu sebabnya. Lala masak sambal dah pun siap. Selamat mencuba.